Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para penonton yang saya kasihi, lagi saya cintai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama dan utama sekali, marilah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan limpah dan kurnia-Nya kita diberikan kesempatan, diberikan peluang untuk kita senantiasa beribadah dan untuk kita senantiasa mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mengizharkan juga kesyukuran kita ke atas segala nikmat yang beliau telah kurniakan kepada kita semua. Dan saya juga berdoa agar para penonton sekalian senantiasa dikurniakan kesihatan, keafiatan dan juga kesejahteraan, dan dilindungi daripada segala bentuk keburukan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita sudah masuk Ramadan yang ke-11, dan pada kali ini kita sudah masuk sesi yang keempat bersama saya di dalam pelajaran tajwid. Alhamdulillah, pada sesi-sesi yang lepas kita telah menyentuh tentang sedikit sebanyak pengenalan ilmu tajwid dan juga hukum mim sakinah. Alhamdulillah. Jadi pada hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita dalam topik yang baru. Tapi sebelum itu, marilah sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah agar program kita pada hari ini, kelas kita pada hari ini akan berjalan dengan lancar, insya-Allah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Okay. Kita berdoa agar program kita dan kelas kita berjalan dengan lancar, insya-Allah. Okay, pada hari ini kita akan teruskan pelajaran kita pada topik yang baru, iaitu wajibul gunnah. Mungkin ada sesetengah para penonton yang sudah tahu, dan ada yang mungkin baru mengenali topik ini, wajibul gunnah. Okay? Jadi ini adalah topik yang ketiga setelah kita mempelajari dan menyentuh sedikit tentang pengenalan mengapa kita mempelajari ilmu tajwid, dan juga pada sesi yang lepas kita juga telah menyentuh tentang hukum mim sakinah yang terbahagi pada 3 bahagian, iaitu ikhfa syafawi, idgham syafawi dan juga izhar syafawi. Jadi pada hari ini kita akan sentuh topik yang baru yang berkenaan dengan wajibul gunnah. Apakah maksud di sebalik wajibul gunnah ini? Okey. Saya yakin para penonton tahu maksud wajib. Okey, kita wajib untuk mengamalkan hukum itu. Okey. Manakala gunnah di sini, gunnah dari segi bahasa para penonton pun sudah tahu, iaitu maksudnya ialah dengung di sini. Okey, gunnah dari segi bahasa maksudnya dengung. Contohnya seperti yang saya tunjukkan di slides, ada 2 contoh di sini. Ayuh sama-sama kita tengok. Contoh yang pertama,
Ada huruf tha dan juga huruf mim. Kita baca dahulu. Thumma. Lagi sekali. Thumma. Okey, huruf tha yang berbaris hadapan dan juga huruf mim yang ada baris syiddah ataupun bertasydid. Okey, bertasydid dan juga baris atas. Thumma. Dan juga contoh yang kedua, huruf alif, hamzah di bawah, baris di bawah dan juga huruf nun musyaddadah. Okey, kita baca. Inna. Lagi sekali. Inna. Ada nampak persamaannya antara huruf mim dan juga huruf nun. Okey. Mim musyaddadah dan juga huruf nun musyaddadah, di mana atasnya ada baris sabdu seperti W. Okey. Dia seakan-akan seperti huruf W. Okey, thumma dan juga inna. Okey, jadi huruf ini yang saya sudah bulatkan, ia dikenali sebagai mim dan juga nun musyaddadah dan harus dibaca dengan dengung. Seperti hukum-hukum yang lepas. Okey, di dalam ikhfa syafawi, idgham syafawi, itu dua huruf yang kita harus hukum yang kita juga harus mendengungkannya. Dan di sini ia terjadinya kita kena dengung pada huruf mim musyaddadah dan juga huruf nun musyaddadah. Okey, kita harus mendengungnya seperti biasa, hanya sekadar 2 harakat sahaja. Okey, tidak melebihi 2 harakat ataupun kurang daripada 2 harakat. Kalau kita sudah melebihi 2 harakat, maka kita sudah melakukan kesilapan apa? Khafi. Kesilapan yang tersembunyi, khafi. Okey, asalkan kita tidak mengubah barisnya ataupun mengubah hurufnya. Kita ingat pada pelajaran kita yang pertama, kita ada menyentuh sedikit tentang kesilapan ataupun kesalahan besar dan juga kesalahan kecil. Di mana kita ada kesilapan jali dan juga kesilapan khafi. Jali ni kesilapan yang besar, di mana kita boleh mengubah maknanya. Manakala kesilapan khafi, kita memanjangkan matnya dan sebagainya. Okey? Jadi kita boleh memperbaiki diri kita. Jadi itu gunnah daripada segi bahasa, maknanya dengung. Manakala gunnah daripada segi istilahnya pula, ia adalah suatu suara yang keluar daripada rongga hidung kita. Okey? Rongga lubang hidung kita yang hanya terdapat pada huruf nun dan juga huruf mim. Apakah maksud? Macam mana kita nak detect huruf mim dan juga huruf nun musyaddadah ni di hidung kita? Apakah tanda-tandanya yang kita nak tahu huruf mim dan musyaddadah ni dia keluar daripada rongga hidung kita? Okey? Kita cuba baca contoh yang sebentar tadi. Thumma dan juga inna. Apabila kita masuk huruf mim tu dengan bertasydid, kita akan rasa satu getaran di batang hidung kita ini. Okey, kita cuba. Thumma dan juga inna. Kita cuba yang thumma dahulu. Thumma. Contoh yang kedua, inna. Inna. Okay, kita boleh rasa, para penonton boleh cuba. Thumma dan juga inna. Ada rasa satu getaran di hidung kita. Thumma dan juga inna. Inna. Manakala pada huruf-huruf yang lain, tiada getaran di hidung kita. Hanya itu speciality keistimewaan huruf nun musyaddadah dan juga huruf mim musyaddadah, di mana ada getaran di hidung kita. Okey. Jadi itu sedikit sebanyak dia punya keistimewaan dia. Kita teruskan pada apakah huruf-huruf wajibul gunnah ini. Okey, huruf-huruf wajibul gunnah ada berapa di sini? Okey, yang pertama kita ada nun musyaddadah. Ada yang tertanya-tanya, apakah maksud musyaddadah di sini? Nun kita tahu huruf nun, akan tetapi musyaddadah ni apa maksudnya? Okey, maksudnya di sini huruf nun yang bertasydid. Nun yang berbaris tasydid. Okey, ataupun lebih dikenali sebagai baris sabdu. S-A-B-D-U. Sabdu. Okay, ataupun lebih dikenali sebagai syiddah.
Okey, ada 3 perkataan. Syiddah, tasydid ataupun sabdu. Ketiga-tiga perkataan ni sama je. Bentuknya seperti W. Contohnya di bawah itu, nun. Kita tambahkan dengan tanda sabdu, kita akan dapat nun musyaddadah. Kita nak detect huruf nun yang musyaddadah ni senang. Kita tengok di atas ni ada sabdu. Dan contohnya di sebelah arrow itu, contohnya innakum. Okay, innakum. Kita tengok di sini. Pada perkataan ini, kita boleh nampak jikalau ia ada sabdu ataupun tidak. Ia ada tasydid ataupun tidak di huruf nun. Jadi di sini huruf nunnya ada baris tasydid, baris syiddah. Oleh itu kita namakan nun ini nun musyaddadah, di mana kita harus dengungkannya dengan kadar 2 harakat sahaja. Okey, innakum, innakum. Jadi ini cara yang kita nak detect hukum wajibul gunnah bagi huruf nun musyaddadah. Manakala huruf-huruf wajibul gunnah yang kedua pula, selepas nun musyaddadah, kita dapati ada huruf mim musyaddadah di sini. Okey, selepas huruf nun musyaddadah, kita ada mim musyaddadah. Okey, sama juga apakah musyaddadah di sini? Huruf mim yang bertanda ataupun baris tasydid. Baris tasydid, baris syiddah ataupun baris sabdu. Kita tengok contoh di bawahnya. Mim kita tambahkan dengan sabdu. Lalu kita akan dapat mim musyaddadah. Contohnya sama juga. Okey. Di sebelah tanda itu, mimman, mimman. Pada huruf mim yang kedua ini ada tanda musyaddadah ataupun tidak? Ada tanda musyaddadah. Jadi kita harus mendengungkannya. Okey. Mimman dengan kadar berapa harakat? 2 harakat sahaja. Kita tengok di sini. Huruf nun musyaddadah dan juga huruf mim musyaddadah. Okey. Apabila kita tengok contoh yang sebentar tadi, innakum, lidah kita terus melekat di langit-langit. Innakum. Tapi mulut kita tidak tutup. Innakum. Lidah kita terus melekat ke langit-langit kita bagi huruf nun musyaddadah. Okey. Manakala huruf mim pula, okey, kita harus sebutnya, dengungkannya dengan nyata, dengan jelas. Kita tidak perlu samar-samarkannya. Okey, kita harus apabila kita memasuki huruf mim yang kedua ini, kita harus tutup mulut kita. Hanya dengan kadar 2 harakat. Okey. Contoh, mimman. Mimman. 2 harakat sahaja. Mimman. Mimman. Okey. Kita harus menutupi bibir kita apabila kita menyebut huruf mim musyaddadah di sini. Saya yakin para penonton sudah dapat detect, dah cam dah. Okey, macam nak tahu huruf wajibul gunnah di sini. Ada 2 huruf sahaja, iaitu huruf nun musyaddadah dan juga mim musyaddadah. Okey. Jadi seperti yang saya sudah terangkan sebentar tadi, cara bacaan hukum wajibul gunnah ini adalah kita menghentakkan suara mim atau nun kita yang bertasydid. Kita jangan hentakkan dengan sekuat-kuatnya. Kita hentak, maksudnya kita berikan hak kepada huruf yang bertasydid itu. Okey. In. Itu maksud hentakkan. Hentakan pada huruf mim dan juga huruf nun. Innakum. Itu panjang sikit. Innakum. Innakum. Dan juga kalau huruf mim, imma. Imma. Itu maksud di sebalik kita menghentakkan suara mim yang bertasydid. Dan juga kita mendengungkannya secara nyata ke pangkal hidung kita. Seperti yang saya katakan tadi, apabila kita menyebut huruf mim dan nun musyaddadah, kita akan merasakan satu getaran di hidung kita. Jadi bagaimana kita nak cara bacaan mim musyaddadah dan nun musyaddadah ini adalah dengan kita menghentakkan huruf mim musyaddadah dan nun musyaddadah
dan juga kita akan merasakan satu getaran di rongga batang hidung kita. Okey, jadi itu cara bacaan kita di dalam hukum wajibul gunnah. Okey. Nah, kita teruskan pada contoh bagi hukum wajibul gunnah di sini. Okey, kita ada 1 2 3 4 8 contoh di sini. Kita boleh cuba sama-sama contoh yang pertama hingga contoh yang ke-8 bersama-sama dengan saya. Okey. Kita cuba contoh yang pertama. Sama-sama dengan saya. 1 2 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Sekali lagi. 1 2 3. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Nah, di sini kita boleh dapati ada berapa hukum wajibul gunnah di sini. Ada yang kata 3, ada yang kata 1. Okey, yang betulnya ada 2 tempat di mana terjadinya wajibul gunnah. Yang pertama pada perkataan inna, dan yang kedua pada perkataan fin nahari. Okey. Jadi kedua-dua ini adalah huruf nun musyaddadah. Kita teruskan pada contoh yang kedua. 1 2 3. Thumma inna alaina bayanah. Thumma inna alaina bayanah. Di sini kita boleh dapati ada 2 hukum wajibul gunnah. Yang pertama pada perkataan thumma, yang kedua pada perkataan inna. Okey, kita dapati ada mim musyaddadah dan juga nun musyaddadah. Kenapa ia terjadi? Kenapa kita harus mendengungkannya? Kerana dia berbaris apa? Berbaris musyaddadah ataupun berbaris sabdu. Kita teruskan pada contoh yang ketiga. Ini ada panjang sikit. Okey, sama-sama tak apa. Okey. 1 2 3. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Ada panjang sedikit ayat ini. Okey. Sekali lagi. 1 2 3. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Jadi di sini kita boleh dapati ada beberapa hukum wajibul gunnah. Okey. Pada perkataan yang pertama kita ada nun musyaddadah. Dan juga pada perkataan yang kedua dhananna nun musyaddadah juga. Dan pada perkataan wal jinnu ada nun musyaddadah juga. Jadi di sini kita dapati ada 3 hukum nun musyaddadah di mana kita wajib menggunnahkannya. Contoh yang keempat. 1 2 3. Wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik. Kunna tara'iqa qidada. Okey. Di sini kita dapati ada 4 tempat yang terjadinya wajibul gunnah. Di manakah tempatnya? Okey. Keempat-empat ni huruf nun musyaddadah. Tiada huruf mim musyaddadah di sini. Okey. Yang pertama wa anna, yang kedua minna, dan yang ketiga wa minna juga. Yang terakhir kunna. Okey, jadi keempat-empat huruf nun musyaddadah ni kita wajib mendengungkannya. Contoh yang kelima, sama-sama dengan saya. 1 2 3. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih. Sekali lagi. Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih. Kita tengok pada tempat yang terjadinya hukum wajibul gunnah.
Okey, kita tengok satu-satu perkataan. Kita ada huruf nun musyaddadah, kita ada huruf mim musyaddadah dan juga huruf nun musyaddadah. Dua huruf nun musyaddadah dan juga satu huruf mim musyaddadah di sini. Okey. Kita teruskan pada contoh yang seterusnya. 1, 2, 3. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Nah, di sini ada beberapa hukum wajibul gunnah dan juga ada satu hukum yang kita telah pelajari pada sesi yang lepas. Jikalau para penonton ingat lagi, ini ada satu hukum, itu adalah hukum idgham syafawi. Agak-agak di manakah terjadinya idgham syafawi pada ayat ini? Okey, kita tengok satu-satu. Ala yadhunnu nun musyaddadah wajibul gunnah, ulaika annahum huruf nun musyaddadah wajibul gunnah, dan apabila huruf mim sakinah bertemu dengan mim yang hidup, mim musyaddadah di situ, ia terjadinya hukum idgham syafawi. Nah, idgham syafawi. Akan tetapi dengungnya pun sama juga dengan kadar 2 harakat sahaja. Okey, tidak melebihi 2 harakat. Kita teruskan pada contoh yang seterusnya. 1, 2, 3. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Okey, kita tengok pada tempat yang terjadinya wajibul gunnah. Huruf mim musyaddadah yang satu, yang kedua huruf nun musyaddadah, yang terakhir juga huruf nun musyaddadah. Okey. Contoh yang terakhir. Sama-sama. 1, 2, 3. Qalu ya wailana inna kunna taghin. Okey, jadi contoh yang terakhir ni kita dapati ada 2 huruf nun musyaddadah di mana kita wajib mendengungkannya dengan kadar 2 harakat sahaja. Alhamdulillah, kita sudah habis menyentuh tentang contoh-contoh wajibul gunnah ini. Okey, semoga para penonton sedikit sebanyak sudah mengetahui apakah tempatnya terjadi wajibul gunnah, bagaimana pembacaannya, berapa harakat kita kena baca. Okey, simple. Kita ingat, kalau kita nak tahu wajibul gunnah, yang pertama mim dan nun musyaddadah. Apabila kita hendak membacanya, kita harus mendengungkannya dengan 2 harakat. Apabila kita nak masuk huruf mim dan nun ni, kita kena hentakkan. Okey, dan juga yang terakhir, kita akan rasa satu getaran di rongga hidung kita. Nah, itu cara-cara kita hendak mengetahui bilakah terjadinya wajibul gunnah. Okey, di sini juga kita ada beberapa level gunnah ini. Okey, ada beberapa martabat. Ada levelnya daripada musyaddadahnya, idghamnya, ikhfa'nya dan sebagainya. Kita tengok ada beberapa level. Okey. Di sini ia terletak ada 5 level untuk gunnah. Okey, contoh yang pertama, kita ada gunnah musyaddadah seperti mana yang kita telah mempelajari pada hari ini. Okey, gunnah musyaddadah contohnya thumma dan juga inna. Okey, ini contoh yang pendek sahaja. Jadi yang pertama, the first level is gunnah musyaddadah. Okay, that's the core punya level untuk wajibul gunnah. Yang kedua, gunnah pada nun sakinah. Okay, sebagai kita dinamakan idgham naqis. Okay, contohnya di sini, di mana kita harus dengungkannya juga. Contoh yang pertama, may yaqulu. Contoh yang kedua, miwalin. Jadi contoh nun sakinah bertemu dengan huruf ya dan juga huruf waw, kita namakannya idgham naqis. Idgham memasuki huruf tu naqis. Dia kurang sedikit. Dia tak completely masuk pada huruf tu. Seperti huruf mim dan juga huruf nun. Okay?
huruf mim dan juga huruf nun kita masuk complete. Mim, min. Manakala huruf ya dan juga huruf ya dan juga huruf waw kita tidak masuk complete. Dia half sahaja. May, miwa. Okey. Jadi ini level yang kedua. Manakala level yang ketiga, gunnah pada nun sakinah dan mim sakinah yang kita harus mengikhfakannya. Okey. Ini juga sama seperti hukum ikhfa syafawi. Okey. Samar-samarkan di bibir kita. Pada contoh yang pertama, wa tuzakkihim biha. Dengung tu tetap ada. Akan tetapi ia tidak masuk terus ke bibir kita. Kita tidak tutup bibir kita apabila kita memasuki huruf ba. Okey, kita tidak tutup seperti wa tuzakkihim biha. Itu seakan-akan kita sedang mendengungkan pada huruf mim. Akan tetapi di sini terjadinya hukum ikhfa syafawi. Wa tuzakkihim biha. Pada contoh yang kedua, man kasaba. Jadi di kedua-dua contoh ini terjadinya gunnah yang kita bacanya dengan ikhfa. Ikhfa, okay, kita kena dengungkannya dengan kadar 2 harakat sahaja. Okay. Contoh level yang keempat, okay, gunnah pada nun sakinah dan mim sakinah yang kita harus izharkan. Ini hukum izhar di sini. Kita tidak perlu dengung ataupun kita tidak perlu samar-samarkannya. Contoh yang pertama, lam yatubu. Lam yatubu. Kita tidak baca lam yatu. Kita terus, sebab dia jelas, dia nyata kerana di atas huruf mim itu ada tanda sukun. Okey, jadi perkataan ini kita harus membacanya dengan jelas. Lam yatubu. Contoh yang kedua, sama juga kerana huruf nun di atasnya ada tanda sukun. Okey, dan selepasnya huruf izhar, huruf alif. Man utiya. Jadi kedua-dua huruf ini, okey, terjadinya izhar. Yang kelima pula, gunnah pada nun dan mim berbaris. Ini bukan bermaksud kita harus mendengungkan huruf ini. Sedangkan kita harus membaca huruf ini, okay, seperti biasa. Makaro dan juga nasiya. Tapi bila kita nak sebut huruf mim dan nun ini, dia seakan-akan kita masuk huruf mim itu sedikit. Makaro, nasiya, okay, makaro. Tapi kita tidak dengung. Makaro. Dia sedikit sahaja. Makaro. Dan juga huruf nun nasiya. Itu maksud levelnya. Okay, level daripada yang kita kena completely dengung sampailah dia turun sampai beberapa persen. Yang first nun musyaddadah 100%, lepas tu 90%, dan sampai ke bawah, sampai ke gunnah yang pada nun dan mim berbaris ini. Okay, di mana kita tidak perlu mendengungkannya. Jikalau kita lihat di sini contoh yang ada beberapa hukum wajibul gunnah di sini. Okay, kita boleh baca sama-sama. Pada suratul Nas, kita boleh praktis bersama-sama. Para penonton boleh ikut serta dengan saya. Okay. 1, 2, 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alhamdulillah. Jadi pada suratul Nas ini kita dapati ia sering kali terjadinya wajibul gunnah. Pada setiap ayat ada hukum wajibul gunnah. Pada ayat yang pertama kita boleh dapati pada birabbin nas, huruf nun musyaddadah, malikin nas, nun musyaddadah juga, ilahin nas, nun musyaddadah,
min syarril waswasil khannas, nun musyaddadah, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi apabila kita hendak membaca surah An-Nas ini, kita harus memberikan hak pada hukum wajibul gunnah ini. Kita baca dengan perlahan-lahan, dengan hukum wajibul gunnah dengan kadar 2 harakat. Kita tidak boleh membacanya dengan cepat. Okey, kerana itu kita banyak melakukan kesilapan khafi. Kita tidak menyebut huruf itu dengan hukumnya yang betul. Contoh kalau yang salah, okey, orang baca dengan laju, dengan tanpa wajibul gunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Itu wajibul gunnahnya kurang tepat. Okey, kerana orang nak kejar, ada yang baca kerana nak kejar lagu, ada yang nak kejar waktu, nak habis cepat-cepat. Kita baca dengan perlahan, dengan tenang kita membaca surah-surah yang lain juga. Okey, kita baca dengan tenang, dengan memberikan pada setiap huruf haknya, hukum tajwidnya yang sempurna, agar pembacaan kita pun sempurna. Okey, tiada kesilapan. Jadi kita kena praktis hari-hari di dalam kita mengamalkan hukum tajwid ini. Okey. Jadi alhamdulillah kita sudah selesai pada contoh wajibul gunnah. Di sini ada beberapa peringatan lah. Okey. Imam Jamzuri ni dia adalah seorang yang ahli di dalam bidang ilmu tajwid ini. Beliau mengarang satu kitab yang bernama Tuhfatul Atfal fi wal Ghilman fi Tajwidil Quran. Saya yakin para penonton ataupun yang di sana, masyarakat kita di sana mahir di dalam kitab Tuhfatul Atfal ni, ataupun mereka tahu tentang kitab ini. Okey. Beliau mengatakan pada kitab ini, okey, wa gunna miman thumma nunan shuddida wa sammi kullan harfa gunnatin bada. Yang bermaksud, dan gunnahkanlah setiap mim, setiap huruf mim dan nun musyaddadah, okey, yang bertasydid, dan sebutkanlah masing-masing sebagai huruf gunnah yang nyata. Jadi apabila kita, maksudnya di sini apabila kita bertemu dengan huruf nun dan mim musyaddadah, kita harus memberikan haknya. Okey, kita harus selalu membacanya dengan gunnah. Gunnah dengan kadar 2 harakat. Dan kita harus sebutkan huruf-huruf ini sebagai huruf gunnah yang nyata. Sudah clear dah. Kalau ada tanda sabdu ataupun tanda syiddah di atas, obviously huruf ni akan terjadinya hukum wajibul gunnah. Okay, jadi Imam Jamzuri ni beliau mengarang kitab ini dengan nazam yang ringkas, di mana beliau mensyarahkan hukum-hukum tajwid dengan bentuk syair di dalam kitabnya. Masya-Allah. Okay, sangat pintar, okay, ulama-ulama kita ni dalam mengarang kitab berkenaan dengan ilmu tajwid. Jadi itu peringatan lah, itu sebagai sebagai tanda kita untuk mengetahui bagaimana terjadinya hukum wajibul gunnah di sini. Okey. Jadi saya harap agar perkongsian saya pada hari ini dimanfaati oleh para penonton di sana, okey, bersama ahli keluarganya. Semoga sedikit sebanyak dapatlah tahu sekarang tentang hukum wajibul gunnah. Okey. Dan insya-Allah kita akan sambung lagi sesi kita pada masa yang akan datang, di mana kita akan sentuh tentang topik yang baru juga. Okey. Di mana saya akan menyentuh tentang topik tafkhim dan juga talqiq, yang maksudnya tebal dan juga tipis. Okey, insya-Allah. Jadi itu sahaja pada hari ini. Saya ingin memohon ampun dan maaf sekiranya ada kesilapan dan kesalahan daripada saya.
Yang baiknya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang buruknya datang daripada diri saya sendiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum